mencari huruf awal yang hilang. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar bulan. Huruf apa yang hilang? B. Iya, betul. Bulan. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar sawi. Huruf apa yang hilang? S. Iya, betul. Sawi. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar wortel. Huruf apa yang hilang? W. Iya, betul. Wortel. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar kucing. Huruf apa yang hilang? K. Iya, betul. Kucing. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar meja. Huruf apa yang hilang? M. Iya, betul. Meja. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar pir. Huruf apa yang hilang? P. Iya, betul. Pir. Ini gambar apa? Iya, betul. Ini gambar ulat. Huruf apa yang hilang? U. Iya, betul. Cicak. Pintar.